Saya meminta maaf. Saya meminta maaf atas kekeliruan ini. Tapi saya sedar satu fakta bahawasanya di sini mempunyai reputasi yang baik. Dan mungkin atas kesungguhan tak sabar kalau boleh ia ini jadi satu realiti. Maka tiba-tiba Disneyland ini dah jadi out of proportion lah, ya. Dan digembar-gemburkan dah almost confirm berada di belakang. Tidak, ya. Kita dalam perancangan pada pihak Disneyland. To Disneyland management, I would like to apologize for this misconception and misunderstanding. And I realize that Disney has a very good reputation. Maybe out of anxiety and eagerness for the Malaysian and Asian in general, to have them around is at the most highest peak lah during the season maybe. Because of that, mungkin kerana itulah tertularnya seolah-olah Disney telah pun bersetuju. Tidak, ya. Ini perancangan. Sekiranya Dr. Parimalam yang berhasrat untuk berurusan dengan Disney besok, kalau jumpa dengan Disneyland ke atau Warner Brothers ke atau mana-mana taman tema dalam dunia pun, kalau mereka tak nak, kita pun tak paksa. Kita tak pernah pada hari itu mempamerkan video tentang Disneyland. Kita mempamerkan video tentang Magnetic Levitation Train System. Ya, yeah. Tuan-tuan tengok itu hari, siapa yang ada itu hari, boleh lihat video yang kami tayangkan ialah tentang rangkaian sistem kereta api Magnetic Levitation yang tidak ada geseran, tidak memakai minyak, tidak membawa bumi. Dan ini sealiran dengan Green City. Konsep Green City yang kerajaan Melaka sedang rancangkan. Sekiranya berlaku pada satu ketika besok, penama rakan investor kita mungkin kalau dia pergi pada Disneyland dan Disneyland tak mahu, saya rasa itu hak mereka. Pada masa yang sama, there's always China, yeah? China juga mempunyai taman tema yang terbesar dalam dunia yang kita boleh lihat sebagai salah satu pilihan. Dan teknologi di China pun dah kata orang tahap dunia, melebihi tahap dunia malah. Dan kita alu-alukan mana-mana lagi syarikat besar taman tema untuk berurusan dengan syarikat Metrolink dan Taman Sari Berhad supaya adanya pilihan taman tema dalam Melaka, macam mana kita nyatakan tempoh hari. Jadi sekali lagi saya minta maaf atas berlakunya kekeliruan ini. Tentang Disney City atau Disneyland ini adalah perancangan syarikat, ya, dalam pada dia nak merancangkan untuk membangunkan magnetic train system ini. Kalau boleh ada satu spot untuk Disney masuk dan membuat cawangan ataupun mini Disney dan sebagainya. Tapi kami tidak pernah mengatakan bahawasanya telah termesrai perjanjian atau mana-mana MOU dengan pihak Disney. We never seen that.